Baik, jadi alhamdulillah pagi ini bersama kita dua orang tetamu undangan terus sahaja berada di sebelah kanan saya iaitu Yang Mulia Tuan Haji Muhammad Sawas bin Haji Awang Ali. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi Sihat pagi ni ya? Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah sihat dan berada di sebelah Tuan Sawas ialah Yang Mulia Tuan Muhammad Fatullah bin Haji Rashid. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sihat pagi ini juga? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah sihat ya. Pertama sekali Rampai Pagi ini mengucapkan selamat datang dan terima kasih ya di atas masa yang diluangkan pada pagi ini untuk berkongsi serba sedikit bersama kami berdua ni Intan ya. Begitu juga penonton-penonton kita ni yang menyaksikan pagi ini berkenaan dengan Johan Pantaran Sastra Dewan Bahasa Pustaka 2022 pertandingan nyanyian puisi. Jadi memulakan ruangan wawancara ini saya persilakan Intan untuk terlebih dahululah bersama dengan tetamu kita ni. Silakan Intan. Alhamdulillah ya, dan mereka ini merupakan kumpulan Seri Menggerna ya. Alhamdulillah. Jadi apapun kita ucapkan tahniah atas kemenangan dalam pertandingan sebagai Johan pertandingan nyanyian puisi. Jadi soalannya kita tanyakan kepada Tuan Haji Muhammad Sawas. Jadi apakah yang mendorong Tuan ya untuk menyertai pertandingan ini? Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan terima kasih. Jadi apa yang mendorong kami untuk mengikuti pertandingan tersebut adalah minat saya sebagai untuk menyanyi. Jadi adik Fatul juga meminati dalam seni gubahan muzik lah. Jadi masa itu ada adik Fatul bertanyakan kepada saya macam ada pertandingan lagu puisi diadakan. Jadi mau ikut ke Indah macam tu. Jadi pada waktu itu macam berfikir pelang jauh macam mana ni macam okey ke Indah ni macam ijab jua macam tu. Sekali macam lepas fikir macam okey cubalah apa-apa ni dicuba dululah. Jadi masa tu mencari lagu je lah. Mesti lagu itu daripada terbitan DBP, Dewan Bahasa dan Pustaka. Jadi itu yang memang ia punya ada syarat-syaratnya juga lah. Lepas itu kami pun berjumpa dan mencari lagu lah juga lepas itu. Itulah dari sana dari semana-mana menjadi Johan pertandingan inilah. So macam kami pun macam dah sangka lah macam okey kami menangkah serius ke macam tu. Masa tu berapa orang pesertanya mengikuti? Masa tu ada 6 kumpulan lah. 6 kumpulan. Sama pemerkahannya pun begitu rumit lah sebab kan ia sebuah sajak ditulis oleh penulis-penulis Brunei kan. Jadi lagu yang kami nyanyikan itu kata-katanya tulisannya itu mesti diikutkan dengan sajak yang telah dikeluarkan itulah diciptakan itulah. Jadi kami tidak boleh mengubah, kami tidak boleh macam menambah-nambah pun tidak boleh. Itu pun boleh dikurangkan merkah lah. Jadi mesti terikat dengan sajak itulah. Baik ya, luar biasa sekali apa yang mendorong Tuan sebentar tadi ya untuk mengikuti ataupun menyertai pertandingan ini. Jadi kalau menurut Fatullah sendiri, apa yang mendorong Fatullah untuk mengikuti pertandingan ini? Ya, pertama yang paling mendorong itu satu minat. Lepas itu misalnya kan kami selalunya menghasilkan lagu saja. Ini dari puisi ini satu yang nyerang satu baru and then payah mencabar. So aku pun dengan semena-mena ada lolongan untuk untuk berlawannya atau pertandingan. So masa tu belum ada peserta, maksudnya belum ada calon lah. So aku buat lagu dulu, saya buat lagu dulu. Lepas itu semena terfikir lagu ni sesuai untuk Sawas. Untuk Sawas kan. So aku teks dia. Sawas kau mau ikut ke Indah? Sekali tanpa sengaja macam dia cakap yes macam tu. Macam aku pun macam flow-nya macam tu sajalah. So mungkin dikatakan jodoh. Diberikan kemudahan dan kelancaran dan semenjak daripada itu terus berkolaborasi sehinggalah menjadi Johan dalam pertandingan ini ya. Kalau boleh tahu pertandingan ini bila ianya mula diadakan dan pengumumannya baru-baru ini kah? Pengumumannya dibuat masa pentas perayaan sempena Hari Keputeraan ke Pahang Duli. Jadi mengajutlah. Tema tu macam mengajutlah diadakan dalam sebulan, kurang dari sebulan lah preparation untuk membuat lagu itulah. Persediaan pada ketika itu mungkin boleh berkongsi.
Persediaannya sebelum itu kami masa tu sudah menghasilkan lagu and then sudah membagikan kepada SAWAS untuk melakukan. Lepas tu ada satu taklimat sebelum pertandingan. Taklimat itu ada yang mengubah kami punya arrangement. Itulah mencabar. Ia punya pelawan pertandingan dari Batah, dari lama lah. Lepas itu malamnya apa tu Was hari tu? Ya, sebenarnya rangkap terakhir itu kami menjadikan ia sebagai sajalah, kami bacakan saja. Kami tidak jadikan sebagai nyanyian. Kira tu macam hujung itu kira macam disajakkan saja. Tetapi masa taklimat itu diberitahu semua sajak itu mesti fully, semua sajak itu dijadikan sebuah lagu. Tidak ada pembacaan sajak lah. Jadi itu kami arrange lagi baru. Itu memang mencabarlah sebab masa yang singkat. Lepas tu kami cuba sudah untuk memasukkan sajak itu ke jadikan chorus pun dah dapat. Dah sesuai. Jadi macam fikir. Okey, lepas tu okeylah. Ada jual hasilnya. Ada jual. Lawa jadi dengar. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya, itu antara cabarannya ya. Jadi sebagai kita ni ketahui di mana Haji Masri, Haji Idris merupakan salah satu tokoh sastrawan tanah air yang pernah menerima pengikrafan sebagai penerima anugerah penulis Asia Tenggara. Jadi kenapa kumpulan Seri Menggeruna ini memilih puisi hasil ciptaan beliau? Apa keistimewaannya? Pertama, yang seperti sebagaimana saya katakan tadi, jodoh itulah. Membilak-bilak buku pasal satu, pertama sekali melihat struktur untuk sekati-sekatilah orang memilih itu. So pertama melihat strukturnya adakah sesuai untuk dijadikan lagu atau tidak. Lepas itu masa cabarannya awal itu okey, sudah di bawah itu ada macam doa dia. Itulah cabaran cabaran untuk dia sesuai untuk chorusnya. Chorus ni selalunya menaik. So nantilah tadi dangari punya ujung-ujung itu ada macam doa lah. And then kenapa dia memilih satu, ia sebagai kepekaan kita ni ataupun orang alam sekitar lah. Sajak-sajak itu lepas itu untuk ia punya untuk pembaca pun cantik ia punya kata-katanya. Pasal kalau Tuan Haji Masri sendiri penulis lama, so ia punya bait-bait itu macam mendalam lah walaupun simple, tapi ada bermakna. Ada makna. Itulah ia punya apa lagi salah tidak lupa. Keistimewaannya ia punya ia punya sajak itu sesuailah untuk khalayak. Maksudnya itu daripada ia punya arrange umur itu dari anak-anak. And then apa yang disampaikan itu misalnya ada bait-bait yang cantik di sana macam pemujian alam sehingga tani mendengar sehingga macam ia menceritakan cerita bagaimana pantai, suasana pantai. Lepas itu tanpa semena-mena tani menghargai ataupun mengapresiasi ciptaan Allah itu sehingga tani macam bersyukur macamlah. Puisi Cinta di Laut Biru. Ia punya tajuk. Dewan Bahasa dan Pustaka. Wah, tidak sabar rasanya untuk kita menyaksikan nanti persembahan macam mana. InsyaAllah di penghujung sampai pagi ini nanti kita akan mengikuti sedikitlah persembahan daripada kedua orang tetamu undangan kita ini ya. Jadi Tuan SAWAS sendiri daripada pertandingan ini apa sahaja yang dapat dipelajari dan mungkin ada kemahiran-kemahiran baru yang diperoleh. Kerana saya percaya ini adalah pengalaman pertama buat Tuan SAWAS sendiri. So jadi pembikinan lagu ni macam memang baru pertama kali lah. Ini pun kira penulisannya memang dari buku sajalah. Jadi yang baru adalah pembuatan lagu. Jadi melodi kami mesti pikirkan, lepas tu patahan-patahan liriknya di mana. Sebab sajaknya kan ia memang panjang. Jadi mesti pandai-pandai memilih di mana patahan-patahan sajaknya itulah. And then semasa pertandingan juga ada cabaran lah, macam terlupa pasal dia macam banyak kan terlupa berapa saja. rangkap sebenarnya puisinya tu kan? Puisinya tu ada sebenarnya 4 rangkap, tapi satu rangkap itu ada 6 baris kalau saya tidak silap. Lepas tu ia memang satu baris yang panjang lah. Jadi memang dihafal 4-4 itu semualah. Jadi tapi
bukan saya sendiri yang terlupa sajak tu, sebab ada peserta yang lain juga terlupa lah. Mungkin Jadi memang mencabar je lah. Salah satu yang dapat dipelajari lah. So mudah-mudahan sekarang dah lupa. InsyaAllah ya, mudah-mudahan nanti di penghujung rampai pagi ini kita akan dapat mendengarkan lengkapnya lah ya persembahan daripada pertandingan Pantaran Sastra DBP 2022, pertandingan nyanyian puisi ini ya. Jadi kita ingin mengetahui juga ni tempoh berkolaborasi itu lamanya 1 bulan kurang lebih lah ya. Kurang lebih 1 bulan lah. Dia punya latihan lah. Latihan itu. Mungkin kurang dari setengah bulan kali. Pasal penciptaan lagu, and then aku send suara lagu itu arah Sawas. Lepas itu Sawas melatih, and then macam sehari lah prosesnya, istilahnya. Macam kalau dikumpul-kumpul dalam seminggu 2 minggu macam itulah. Jadi di mana membuat latihan pada ketika itu? Di tempat saya. Ada studio? Ada. Kira di home studio lah. Ataupun mesti memikirkan kalau ada masa-masa kosong baru dapat berlatih lah. Dengan kesibukan masing-masing juga. Sawas ada komitmen lain dengan Fatullah? Ada. So, lepas itu kami macam, pukul 9 kau berlaku. Pukul 9 lah. Selalunya macam malam lah. Saya malam ya. Malam lah. Selalunya malam. Tengah malam sampai 12 dia. Tapi memang kalau di luar pertandingan, Tuan Fatullah dan juga Sawas kawan rapat ataupun baru kenal menerusi pertandingan ini? Kawan lah. Kira macam, aku pun macam, dah sangka je Sawas mau ikut itulah. Pasal sebenarnya akan mencuba macam, was, aku tulang takut bah. Pasal, was, kau mau kah? Macam tu bah. So, tapi dia cakap biasa tu macam teruslah meyakinkan bah, kita sudah ni, kita sudah nak cakap. Jadi Fatul macam mana boleh terfikir bila mendengar lagu tu? Macam mana boleh terfikir Sawas ni orangnya? Pasal lagu tu macam sesuai untuk lelaki pertama. Macam, and then yang bisanya pertama asalnya lagunya macam lagu-lagu lama-lama tu. Sudah Sawas menyanyikan dengan ia punya genrenya ballad. So macam wow, jadi satu version yang baru lagi. Itulah juga macam jadi satu pengalaman juga kepada saya yang bahawa setiap lagu itu jika disampaikan dengan penyanyinya akan jadi version-versionnya masing-masing lah. Jadi kumpulan Siri Mengerna ini merupakan Johan. Jadi pernah kena terfikir, Johan macam dia sangka macam mana? Sebenarnya kami cakap just ikut saja, for fun. Macam Indah mengharapkan mau jadi juara atau ada high expectation lah. Yang penting kami sampaikan makna intipati saja itu kepada khalayak. And then jangan salah saja. Udah, itu saja fokus kami masa itu. Jadi apabila diumumkan menjadi Johan Pantaran Sastra DBP 2022, bagaimana perasaan pada ketika itu? Masa tu terkejut juga. Tapi macam at the same time macam confused, macam benarkah? Macam first time masuk dan juara. Sekali saya mendengarkan orang Johan confused ni. Mana? Macam kami macam macam tu macam kami lah. Benar kan macam pasal sebutannya tu macam ikut urutan kan. Ikut urutan. So kami macam kami kah? Macam lurus kah? Takut sekarang keluar salah. Ya. Jadi saingan pada ketika itu memang hebat-hebat. Boleh dikongsikan siapa saja di antara pesertanya kalau ada yang ingat? Ada yang 2 yang tadi kenal artis juga. Pernah menghasilkan lagu juga. Dia orang aktif lah dalam seni lagu ni. Macam Iqbal. Siapa lagi tu? Si Wafi. Yang beatbox atau. Difahamkan kita ada dikongsikan foto gambarnya. Ni. Mungkin Tuan Fatullah ataupun Sawas mungkin boleh berkongsi bersama kita apa di sebalik foto ini. Yang tadi pertandingan peserta dari kumpulan apa namanya? Saris Maun. So diorang membawakan lagu Kampung Aing Legenda kali. Tapi memang seorang pemuzik, seorang penyanyi. Boleh berkumpulan. Boleh berkumpulan. Masa tu sebenarnya diorang tekankan live music sahaja. Sebenarnya kami awal-awal fikir -1 boleh -1 di record lepas tu full music dinyanyikan di sana saja. Tetapi masa talimat mesti juga diberitahu last minute macam live. So live mesti ada orangnya main. So anda boleh mention. So itu lagi cabaran yang kami terkajutan juga. Kami planning semacam full. Ini ketika menerima hadiah ya? Ya. Wow.
disangka ya, tahniah diucapkan ya. Terima kasih. Alhamdulillah. Dan kita Jadi mungkin tuan ada perancangan nih selanjutnya ya dalam mengembangkan lagi bakat dalam seni menggubah lagu maupun irama ya yang bersumber daripada sebuah puisi ciptaan penulis tanah air kita ni. Mungkin apa juga usaha ataupun strategi ya dalam mengapresiasikan sebenarnya karya-karya penulis tanah air kita ini Intan ya. Okay. Cara kami mengapresiasi macam penulis-penulis ini entah kami jadikan sajak tu sebagai sebuah lagu. Jadinya kalau sekiranya ia di dalam buku saja ia sampai kepada pembaca saja. Tapi kalau kami menjadikannya sebagai sebuah lagu ia sampai ke pendengar-pendengar yang lain lah. Jadi ia dibentuk ke dalam sebuah lagu. And then juga Mudah-mudahan mendunia nanti ya. insya-Allah. Mana tahu lagi sekali benar kan. And then satu je insya-Allah kami akan mencuba buat lagi lah lagu-lagu banyak puisi. lagi. Mana tahu sebagai Johan ini adalah titik permulaan bagi kami berdua. Berkarya. InsyaAllah kami akan berkecimpung lagi lah dalam industri muzik seni ini lah. Membuat banyak lagu insya-Allah. InsyaAllah ya. Semoga terus maju jaya. Dan tidak sabar rasanya ni Wali untuk kita saksikan persembahan dan apapun. Ribuan terima kasih ya kepada kumpulan seri Mengerna bersama kita pada pagi ini iaitu Tuan Haji Muhammad Sawas bin Haji Abdul Awang Ali maksud saya dan bersama kita Muhammad Fatul bin Haji Rashid ya. Iya, jadi selepas ini kita akan dengarkan lagu ciptaan yang menjadi Johan ini nanti insya-Allah ya. Jadi perancangan ke depannya Fatul ada? Saya akan ada last time kontak Sawas. Tadi mesti menghasilkan lagi banyak lagi lagu lah. Maksudnya tu mungkin menarik lagi lagu-lagu puisi ataupun lagu tersendiri lah dengan version Sawas jatuh mungkin insyaallah. Alhamdulillah. Ya, jadi lagu yang Johan ini ada dimuat naik mana-mana media sosial Belum, untuk diikuti pasal ramai. baru version akustik je kan. So mungkin akan dihasilkan Diperbaiki. ataupun menjadi satu muzik yang lain lagi lah. Pasal masa pertandingan tu kami kan membawakan lagu yang macam mana, lepas satu disebabkan akustik tapi dapat juga menghasilkan persembahan yang baik lah masa itu. Alhamdulillah ya.